الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم اجعلنا من التوابين وجعلنا من المستغفرين وجعلنا من المتطهرين وجعلنا من الموحدين وجعلنا من المخلصين له الدين وجعلنا من العارفين وجعلنا من عبادك الصالحين وجعلنا من المتقين. اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف والمؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبركاته آمين يا رب العالمين. Qala musannif, hai hamba Allah, takut olehmu dan jauh olehmu daripada i'tiqad yang demikian itu, yakni i'tiqad yang sesat itu. Tetapi hendaklah engkau i'tiqad akan sebagai i'tiqad yang jazam, yakni yang kukuh. I'tiqad yang jazam itu i'tiqad yang kukuh. Ataupun yang putus, bahwasanya Allah Ta'ala telah menjadi ia akan beberapa sifat ma'ani yang baharu bagi segala hambanya. Jadi nama akan dia seperti nama sifat ma'aninya yang qadim, yang tiada bercerai daripada zatnya selama-lamanya. Dan makna sekaliannya itu bersalahan ia daripada segala makna sifatnya. Ni faham boleh ni. Maka bermula hikmah yang demikian itu supaya menunjuk demikian ma'ani yang baharu itu atas wujud ma'ani Allah Ta'ala yang qadimah, yang berdiri ia dengan zatnya pada azali dan tiada bercerai daripadanya hingga abad. Maka faham olehmu akan ini. Dia bagi kita pecaman tu. Maka faham olehmu akan ini.
Ya ni banyak kali dah kita terang kan. Bebas. Baik, apa kata dia? Ini penting ni, sangat penting. Faham molek-molek? Hai hamba Allah. Jadi wahai hamba-hamba Allah. Siapa hamba Allah? Kita semua ni hamba Allah lah. Takut olehmu dan jauh olehmu daripada i'tiqad yang demikian itu, yakni i'tiqad ataupun pegangan hati yang sesat itu. I'tiqad ni apa maksud dia? Pegangan hati, simpulan hati. Itu kata i'tiqad. Tetapi hendaklah, yakni bahkan sebenarnya hendaklah engkau i'tiqad akan sebagai i'tiqad yang jazam. Hendaklah kau yakin sebagai yakin yang putus bahwasanya Allah Ta'ala telah menjadi ia akan beberapa sifat ma'ani yang baharu bagi segala hambanya, dan dinama akan dia seperti nama sifat ma'aninya yang qadim, yang tiada bercerai daripada zatnya selama-lamanya. Dia kata Allah menjadikan sifat ma'ani kepada makhluk ini seperti mana nama sifat ma'ani yang ada pada zatnya, di mana sifat ma'ani yang Allah Ta'ala jadikan pada makhluk itu bukanlah ceraian daripada sifatnya yang qadim. Maksudnya menjadi itu bukan dengan makna diberi. Menjadi itu bukan dengan makna diberi. Jadi pendengaran kita bukan diberi oleh Allah. Penglihatan kita bukan diberi oleh Allah. Jadi makna diberi itu ialah dihantarkan kepada makhluk dengan tidak ada kaifiat. Ya, diberi itu dengan makna menjadi itu, Allah menjadikan sifat ma'ani pada makhluk itu dengan makna dihantarkan kepada makhluk dengan tidak ada kaifiat, dengan tidak ada caranya, yang hanya diketahui oleh Allah jua. Dalam arti kata yang lain, kita buat contoh seperti kuat. Kudrat artinya kekuasaan, atau kita kata kuat. Jadi kuat pada makhluk itu bukan dengan makna kuat itu diberikan oleh Allah. Kalau kita kata diberi, bermakna bercerai sifat kudrat dari zat Allah berpindah kepada diri makhluk, maka itu mustahil. Maka menjadi itu dengan makna apa? Menjadi itu bukan dengan makna diberi oleh Allah. Jadi menjadi itu dengan makna tak kala makhluk hendak berbuat sesuatu, dikala itu takdir Allah menolong menggerakkannya. Kita nak buat sesuatu tu, dikala itu takdir Allah menolong menggerakkannya. Ditolong dia menggerakkan tangan, menggerakkan kaki, menggerakkan tubuh dan sebagainya. Itu kata menjadi. Bukan dengan makna Tuhan bagi kuat, maka dengan kuat tu maka kita berbuat sesuatu. Itu jadi berpindah sifat kudrat di zat Allah lalu beralih ke diri makhluk, maka itu mustahil. Maka itu makna menjadi, itu makna kata diberi. Diberi salah. Itu yang tekak Mu'tazilah. Baik, faham oleh ni.
Tu dia kata kat bawah tu, maka faham olehmu akan ini, faham molek, jangan salah. Di antara punca sesat tu pasal tak faham di sini. Dia faham ni Allah bagi kekuatan, maka kuat itulah kita berbuat sesuatu. Maka itu namanya Mu'tazilah. Dekat Mu'tazilah yang sesat. Baik, ini dah cerita banyak kali ni. Ambil faham sekali ya. Inilah kitab tempat ambilan dia. Dan makna sekalian, dan makna sekalian iaitu bersalahan daripada segala makna sifatnya. Apa maksudnya? Makna sekaliannya itu, ini makna pendengaran, makna penglihatan, makna kekuasaan, makna kehendak yang ada pada diri makhluk itu bersalahan dengan makna pendengaran, penglihatan dan sebagainya yang ada pada diri Allah. Jadi penglihatan yang hakiki, penglihatan Allah. Penglihatan makhluk hakikatnya pun penglihatan Allah. Makhluk itu melihat dengan penglihatan Allah. Itu sebenarnya hakikatnya. Kita tak terasa penglihatan kita adalah penglihatan Allah sebab kita terhijab oleh ananiyah. Kalaulah ananiyah itu tertanggal dari hati kita, nescaya kita dapat merasakan perbuatan kita perbuatan Allah, kehendak kita kehendak Allah, penglihatan kita penglihatan Allah, pendengaran kita pendengaran Allah. Ya. Begitulah seterusnya. Baik. Bermula hikmah yang demikian itu supaya menunjuk demikian ma'ani yang baru itu atas wujud ma'ani Allah Ta'ala yang qadimah, yang berdiri ia dengan zatnya pada azal. Maknanya hikmah Allah jadikan pada diri makhluk itu rupa-rupa pendengaran, rupa-rupa penglihatan. Nampak macam kita melihat, hakikatnya Allah yang melihat. Maka dijadikan begitu itu. Hikmahnya apa? Agar bila kita pandang makhluk, kita ingat Allah. Bila kita lihat orang alim, maka tak terasa dia alim. Terpandanglah kita akan Allah yang maha bersifat dengan kealiman. Bila kita pandang orang tu kuat, maka kita tak pandang dia kuat. Kita pandang Allah lah yang maha bersifat kudrat. Bila kita pandang orang tu mendengar, kita tak rasa dia tu mendengar. Kita terasa Allah lah yang maha mendengar. Begitulah seterusnya. Itu makna apa? Itulah makna ada Allah, dalilnya ada alam. Maknanya apa jua alam yang kita pandang, kita ingat Allah. Itu maksudnya Allah itu ada, dalilnya ada alam. Maknanya pandang alam, ingat adanya Allah. Pandang makhluk itu mendengar, kita ingat Allah lah yang hakikatnya bersifat pendengaran. Baik, habis. Dan tiada bercerai daripadanya hingga abad. Yang ini segala sifat-sifat Allah yang kadim itu tak bercerai dari dirinya hingga abad, yang ini hingga selama-lamanya. Sifat Allah tu ada pada diri Allah, tak bercerai, tak berpindah ke tempat lain. Maka faham olehmu akan ini. Bermula dalil wujud Allah Ta'ala pada azali.
yaitu firman-Nya, Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard ila akhirih. Ila akhirih itu maksudnya hingga akhir ayat. Hingga akhirnya ni, hingga akhir ayat. Ayat dia macam mana? Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa 'alal 'arsy. Allah jualah, Allah lah yang menjadikan sekalian langit dan bumi dalam 6 masa. Kemudian istawa ia di atas arasy. Artinya, bermula Allah Ta'ala ialah yang menjadi akan 7 petala langit dan bumi hingga akhir ayat, yaitu dalam masa 6 masa. Fi sittati ayyam, dalam 6 hari ataupun dalam 6 masa. Maka masa tu kita serah pada Allah. Allah jadikan 6 masa ni apa? 6 hari. Jadi tu kita lihat dalam tafsir. Allah jadikan hari, Allah jadikan masa. Tapi Allah tak duduk dalam masa tu. Allah tak duduk dalam masa tu. Allah tidak melalui masa. Allah tidak duduk dalam masa. Masa tu makhluk. Duduk dalam masa tu makhluk. Bermula Allah Ta'ala ialah yang menjadi akan 7 petala langit dan bumi hingga akhir ini, hingga akhir ayat itu. Bermula tahqiq yang demikian itu, yakni bermula dipahami dengan sebenar-benar faham. Bermula tahqiq yang demikian itu, yakni bermula dipaham dengan sebenar-benar faham daripada huraian itu, bahwasanya Allah Ta'ala jikalau tiada bersifat ia dengan wujud yang hakiki, yakni yang sebenar-benarnya, dan dengan segala sifat kamalatnya pada azal, yakni pada waktu azali, pada azali. Kalaulah Allah Ta'ala itu tidak bersifat dengan sifat-sifat kamalat, sifat-sifat kesempurnaan pada azali, jadi pada sebelum ada apa-apa makhluk ini, pada azali, iaitu pada sebelum ada apa-apa makhluk, yang ada hanyalah Allah, itu waktu azali. Nescaya tiada dapat mengada ia akan sesuatu daripada makhluk ini. Padahal, yakni sedangkan, sekalian makhluk ini ada serta berkehendak kepada orang yang mengadakan dia. Maknanya, padahal ini sedangkan sekalian makhluk ini ada, yang telah pun ada serta berkehendak ni, serta perlu kepada orang ini, kepada Tuhan yang mengada akan dia. Baik, habis. Kerana mustahil mereka itu ada dengan sendirinya. Mustahil makhluk ini ada dengan sendiri, dengan dalil berulang-ulang segala adat yang kekurangan bagi mereka itu. Mula-mula kecil, lepas tu besar, lepas tu tua, lepas tu mati. Nanti anak dia pula yang kecil tu jadi besar, lepas tu tua, lepas tu mati. Tu kata berulang-ulang tu. Maka sentiasa makhluk tu duduk dalam perubahan demi perubahan. Maka mustahil dia dapat berubah dengan sendirinya kalau tidak Tuhan yang mengubah-ubahkan. Maka itulah akal orang yang beriman. Akal orang beriman, dia akan terfikir begitu. Tapi kalau pahaman orang asis, orang yang tak percaya wujudnya Allah, orang free thinker,
Dia kata apa? Alam ini qadim. Alam ini semula jadi. Bukan dijadikan oleh Allah. Ni apa pegangan orang-orang kafir. Mari mana perasaan kata ada Allah tu di dalam jiwa orang kafir, sedangkan dia tak sekolah. Bahkan kadang-kadang bila dia masuk Islam, imannya lagi kuat pada orang Islam. Ya, semangatnya beramal ibadah, menuntut ilmu dan sebagainya lebih kuat bagi orang Islam. Itulah namanya latifah rabbaniyah. Satu perkara yang amat seni yang Allah Ta'ala jadikan dalam diri makhluk akan perasaan ingin hidup bertuhan. Maka bila dia dijadikan, bila dia ditakdirkan oleh Allah Ta'ala bersungguh-sungguh dalam mencari kebenaran itu, sampai terkadang dia menjadi orang yang tersangat alim, lebih alim daripada orang-orang Islam. Orang Islam pula pergi mengaji dengan dia. Baik, habis. Padahal tiada dapat mereka itu menolak akan dia daripada jihah zat mereka itu sendiri. Yani padahal ini hal keadaan makhluk itu tidak dapat mereka itu menolak. Yani tidak dapat mereka itu menepis segala yang terjadi ke atas diri mereka daripada jihad, yang daripada pihak zat mereka itu sendiri, yakni pada pihak diri mereka sendiri. Contohnya sakit. Tanda kita ni dijadikan oleh Allah dan digerakkan oleh Allah. Ya, bukanlah kita jadi sendiri, bukan kita menggerakkan diri kita sendiri, ialah kita tidak boleh menolak musibah. Kita tak boleh menepis musibah. Dah sembahyang hajat dah baca Yasin dah buat itu amal ini dah, tapi datang juga penyakit. Apa dia? Demam. Dan seumpamanya, kita tak nak menolak benda tu. Itu maknanya kita ni dikontrol oleh Allah, diremut oleh Allah. Maka kita hanyalah menjalani takdir Allah. Kita hanyalah menjalani skrip Allah. Kita tak nak melawan takdir Allah, tak nak mendahului takdir Allah. Itulah maknanya dalilnya mengatakan kita ini adalah makhluk yang baru lagi lemah, yang hanya menjalani takdir Allah. Hidup kita menjalani apa yang Tuhan plan, bukan plan kita. Baik. Jadi kalau begitu, kerana dia kata apa? Padahal sekalian makhluk ini ada serta tadi. Padahal tiada dapat mereka itu menolak akan dia daripada jihah zat mereka itu sendiri. Yani hal keadaan makhluk itu tak dapat nak menepis apa juga perkara yang nak berlaku pada pihak diri mereka sendiri. Jihah maknanya pihak. Maka tak dapat tiada daripada ada orang yang lain daripada diri mereka itu yang mengadakan mereka dan yang menolak akan kekurangan mereka itu. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menjadikan kamu dan sekalian pekerjaan kamu. Bukan
jadi sendiri, tidak. Iaitu Allah Ta'ala lah yang menjadikan kita dan yang mengatur kehidupan kita, yang menolak kekurangan kita. Masuk kata menolak kekurangan ni apa dia? Iaitu yang menolong akan segala kelemahan makhluk. Makhluk ni maha lemah, maka yang menolong bagi nampak macam kuat tu ialah Allah Ta'ala. Baik, maka tak dapat tiada lah daripada ada orang, yakni Tuhan, daripada diri mereka itu, yakni yang yakin dalam hati mereka itu, yang mengadakan mereka itu dan menolak akan kekurangan mereka itu, iaitu Allah Ta'ala. Kerana barang yang lain daripada Allah, yakni sesuatu yang lain daripada Allah, iaitulah segala makhluk ini bersamaan sekaliannya. Ini serupa dia, tak boleh memberi bekas, tak boleh memberi mudarat dan tak boleh memberi keuntungan. Daripada jihad, yang daripada pihak lemah mereka itu dan kekurangan mereka itu dan berhajat mereka itu. Berhajat kepada Allah. Habis titik. Maka inilah makna dan tafsir kata mereka itu. Maka inilah makna ni, maka inilah pengertian dan tafsir, yakni huraian kata mereka itu pada ketika mendiri dalil mereka itu atas sifat Allah Ta'ala. Pada mendiri dalil ini, pada mendatangkan dalil, pada mendirikan dalil, yakni menjadikan hujah mereka itu atas sebagai dalil akli atas sifat Allah, yakni atas adanya sifat-sifat kesempurnaan Allah Ta'ala. Bermula tanda ada Allah Ta'ala, atau tanda kidamnya, atau tanda bakaknya, hingga akhir sifat 20, iaitu sekalian makhluk ini atau sekalian alam ini, atau adalah kita ini. Apa dalil Allah Ta'ala tu mendengar? Dalilnya ada kita ini, ada alam ini, ada makhluk ini. Mustahil Allah jadikan kita ni macam dengar tapi dia pula tak dengar. Itu mustahil. Baik, habis. Maka wujud itu sifat nafsiyah. Kita berhenti zakat tu. Maka wujud itu sifat nafsiyah ila akhirih, wallahu a'lam. Wala ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارحمنا وأنت الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارحمنا وأنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغارا، ولمشايخنا وللمسلمين أجمعين برحمتك. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا.